Saya nak beritahu tuan-tuan dua sebab kenapa UMNO BN pilih kita nak bersama dengan PH. Tuan-tuan masih ingat tak tuan-tuan? Bila Tun Dr. Mahathir tiba-tiba Allah Ta'ala tarik kebijaksanaan dia, orang cuba jatuhkan dia, tak jatuh-jatuh, last sekali dia jatuhkan diri dia sendiri. Ingat lagi? 2022 bulan Februari tuan-tuan. Dia letak jawatan. Agong cakap, jangan tuan, dia letak. Bila dia letak, lepas tu, tengahnya tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, pada ketika itu saudara berlakunya langkah syaratan dan Muhyiddin diangkat menjadi Perdana Menteri. Ketika Muhyiddin diangkat menjadi Perdana Menteri ini tuan-tuan, berapa kerusi yang Muhyiddin ada untuk jadi Perdana Menteri? Saudara, parti dia tak pernah bertanding pilihan raya pada ketika itu. Tetapi parti dia pinjam lambang PKR. Dia pinjam lambang PKR. Dalam erti kata lain tuan-tuan, tumpang tui. Dia tumpang tui PKR, dia menang 13 kursi je. Tapi daripada 13 kursi ni, bila nak angkat Muhyiddin jadi Perdana Menteri, berapa orang yang ikut dia? 5 je tuan-tuan. 5. 5 orang. 5 orang, lepas tu dia curi daripada UMNO BN 16 orang. Dia curi daripada PKR 9 campur lagi 2. Tuan-tuan, dia ada 32. BN ketika itu masih lagi ramai, 42. Walaupun ada dulu awalnya 79, tapi ramai kawan-kawan di Sabah Sarawak keluar daripada parti. Mereka bentuk GPS di Sarawak dan ada yang keluar terus. Maka tinggallah 42. Kalau nak ikutkan 42 dengan 32, mana lagi banyak tuan-tuan? 42 lah, patut 42 lah jadi Perdana Menteri tuan-tuan. Betul tak betul? Tapi baiknya UMNO ni tuan-tuan, saya bantahlah. Tapi pada ketika itu, saudara, UMNO bukan setakat mengampunkan Muhyiddin Yassin tuan-tuan. UMNO dah ampunkan Muhyiddin Yassin, saudara. Kita bagi Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Betul tak? Orang yang nak hapuskan UMNO, nak haramkan UMNO, Dato' Sri Anwar Ibrahim, telah mengugut dia. Dato' Sri Anwar ni tuan-tuan, ugut Muhyiddin. Masa tu dia Menteri Dalam Negeri nak haramkan UMNO. Dia kata kalau you haramkan UMNO, kami tarik diri daripada kerajaan. Itu sebab UMNO tak diharamkan sampai sekarang ni tuan-tuan. Saudara, ramai orang tak tahu ni. Saya nak beritahu tuan-tuan, pada ketika itu saudara, mereka ada 32 yang asal bersama bersatu menang atas tiket PKR hanya 5. Kita maafkan Muhyiddin, pengkhianatan dia kita maafkan. Kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Peringkat awal dia dengar kata Dato' Sri Najib, tuan-tuan, dia ada 114 orang. 114 orang itu termasuklah Dato' Sri Najib, termasuklah Dato' Sri Zahid Hamidi. Tengku Razali tak sokong tuan-tuan. Tapi disebabkan baginda tuanku kata ketua parti, maka nama Tengku Razali automatik ada dalam senarai. Kalau dua orang ni tak sokong campur dengan Tengku Razali, Muhyiddin ada 111. Dia boleh jadi Perdana Menteri tak tuan-tuan? Tak boleh. Tapi lepas kita lantik dia jadi Perdana Menteri, apa dia buat tuan-tuan? Mula-mula dia dengar nasihat bosku, dengar nasihat Datuk Sri Najib. Dato' Sri Najib suruh bagi KWSP, dia bagi. Dato' Sri Najib suruh bagi kau lockdown satu negara, kau bagi bantuan pada rakyat RM600, dia bagi. Itu yang orang panggil dia Abah kau. Belum ada kau lagi sebelum tu, Abah. Abah. Mula-mula. Lepas tu, dia dah besar kepala tuan-tuan, dia ingat orang sayang dia. Dia ingat orang sayang dia, sementara dia besar kepala, akhirnya apa yang berlaku? Dia mula aniaya kita. Duit UMNO dah mahkamah putuskan, pulangkan. Dia merayu balik, suruh Peguam Negara merayu 2-3 kali tuan-tuan. Tak nak bagi. Seolah-olah kita dah berkawan dengan dia, kita nak berjuang, nak buat kerja, dia ikat tangan kita belakang. Dia bully kita. Kemudian orang yang undi dia nak jadi Perdana Menteri, Dato' Sri Zahid, Dato' Sri Najib ni, nak disumbatkan dalam penjara. Dan dia dah berjaya dah. Dia dah berjaya tuan-tuan. Agenda dia bersama Mahathir dah berjaya.
dan berjaya menyumbatkan Datuk Seri Najib. Tuan-tuan, tak apa lagi. Di Sabah, kita dah istiharah. Masa itu kita dah tak boleh tahan. Kita dibuli oleh mereka. Maka kita putuskan, Datuk Seri Bong Mokhtar kata kita akan bertanding 73 kursi. Tiba-tiba Muhyiddin datang, pujuk, rayu dan sebagainya. Last kali kita setuju, okeylah Sabah, kita kerjasama lagi dengan satu. Sekerat jalan tuan-tuan, tiba-tiba orang yang dah tinggalkan parti kita ni, parti Star, parti apa lagi? Parti PBS. Dia bawa masuk. Datuk Fazli Syam, tak maaf. Itu bahagian Kuala Kangsar ada. Itu bahagian balik pulau tadi mana Datuk? Datuk Syahidan. Ada. Saudara, cuba bayangkan sekat jalan dia boleh tarik. Dia boleh tarik puak-puak ni. Lepas tu dia suruh Hamzah Zainuddin tuan-tuan. Boleh tanya dengan abang-abang polis ni. Abang-abang polis semua tahu. Hamzah Zainuddin pergi tanya pula calon-calon bebas lawan dengan calon daripada Barisan Nasional, khususnya UMNO. Salah seorang daripadanya, dia bagi RM200,000 pada kawan saya, Arifin Kasim, di Tawau sana. Tuan-tuan, last kali saya sedara, walaupun BN menang undi, dia punya kursi lagi banyak daripada Bersatu, tapi last kali mereka bagi jugalah kepada Bersatu menjadi Ketua Menteri. Saya nak beritahu tuan-tuan, semenjak itu BN mengambil keputusan no Anwar, no DAP dan juga no Bersatu. Ini kena faham ni. Itu ialah pendirian kita sebelum pilihan raya umum yang ke-15. Dan Datuk Zahid dah tunaikan ke belum? Sudah. Di Melaka kita go solo, betul tak betul? Di Johor kita go solo, betul tak betul? Pilihan raya umum kita juga go solo, tuan-tuan. Tapi pasal pengkhianat dah lama ni, termasuklah Noh Udang, termasuklah Anwar Musang, Musang King, macam-macam tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, PKR cuba jatuhkan UMNO ni, lama tak berjaya. DAP cuba jatuhkan UMNO juga, lama tak berjaya tuan-tuan. Tetapi bila mereka berjaya? Mereka berjaya bila ada seorang bekas Perdana Menteri 22 tahun enjoy jadi Perdana Menteri. Anak-anak seorang pun tak ada jutawan. Anak-anak Mahathir seorang pun tak ada yang jadi jutawan tuan-tuan. Semua bilioner. Betul tak? Akhir sekali apa dia buat? Kerana marah anak dia tak dapat jadi naib presiden. Kerana marah Datuk Seri Najib buat Edra Energy di bawah 1MDB yang ambil alih jana kuasa elektrik. Maka akhirnya tuan-tuan, dia bekerjasama dengan musuh-musuh UMNO untuk kuburkan UMNO. Barulah 2018 mereka berjaya tumbangkan kita tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan saudara. Jadi kalau dah macam ni lah perangai Muhyiddin, bila UMNO ada dua pilihan, BN ada dua pilihan. Nak bersama dengan Muhyiddin, nak angkat balik Muhyiddin yang aniaya kita, yang buli kita, yang tikam belakang kita di Sabah ni. Sama ada nak angkat dia jadi Perdana Menteri dengan angkat Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri. Tuan-tuan, Datuk Seri Anwar betul Pakatan Harapan. Tetapi yang buli UMNO ni tuan-tuan ialah Tun Dr. Mahathir yang ketika itu memimpin Pakatan Harapan, bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Betul tak betul? Datuk Seri Anwar ni salah seorang yang pernah dianiaya oleh Mahathir. Jadi kita ada chemistry. Datuk Zahid dianiaya oleh Mahathir, betul tak betul? Datuk Seri Najib dianiaya oleh Mahathir, betul tak betul? Datuk Seri Anwar pun pernah dianiaya oleh Mahathir. Kita ada chemistry. Itu sebabnya saudara, kita pilih untuk bersama dengan orang yang tak pernah aniaya kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita bagi peluang kepada Datuk Seri Anwar, tuan-tuan. Ini pertama. Kedua, tuan-tuan, kita parti politik ni, bila kita berjuang, tuan-tuan, matlamatnya, akhirnya ialah nak tolong rakyat. Betul tak betul? Tapi kalau nak tolong rakyat, kita kena ada kuasa. Macam Abang Joe kita ni, Dr. Joe.
Kalau dia lepas ni kalah tuan-tuan, dia boleh tolong tak rakyat? Boleh lah kalau tuan-tuan nak pergi dapat rawatan percuma ke apa benda ke, hal-hal sekolah ke, dia ada pengalaman, mungkin dia boleh bantu sikit-sikit. Tapi kalau tuan-tuan nak pasang jambatan, tuan-tuan nak betulkan jalan raya, boleh tak Dr. Johor ni tolong kalau dia kalah? Tak boleh tuan-tuan. Samalah bidin sebelah tu, kalau dia kalah dia tak boleh buat apa. Kalau dia menang pun tuan-tuan, dia tak boleh buat apa. Sebab kalau dia menang, mereka ada 10 orang campur dengan dia 11. Kita ada lagi 29. Antara nak bantu wakil rakyat yang datangnya daripada kerajaan perpaduan dengan wakil rakyat pembangkang, mana satu kita nak pilih dulu? Mestilah bantu wakil rakyat kerajaan. Betul tak betul? Jadi fikir baik-baik besok pagi. Kalau tuan-tuan pilih pembangkang untuk mengepalai Dun Sungai Bakap, maka hampir pasti tuan-tuan, tuan-tuan tidak ada suara di dalam Dewan Undangan Negeri. Apa masalah tuan-tuan tak boleh dibawa kepada Dewan Undangan Negeri. Jadi itu sebabnya, kerana nak kuasa ni sesetara supaya boleh bantu rakyat, kita kena fikir tentang masa depan parti kita. Ini saya nak cakap pasal orang UMNO je. Kalau hari itu kita pilih untuk bersama, maafkan sekali lagi si Badi Gosohot nama Muhyiddin Yassin. Kita maafkan dia. Kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Pilihan raya yang ke-16 tuan-tuan, UMNO hanya boleh bertanding di 26 kursi ni yang UMNO menang sekarang. 74 kursi yang Perikatan Nasional dah menang, kita tak boleh bertanding. Tak boleh tuan-tuan. UMNO ada 191 bahagian. Jadi kalau bertanding 26 kursi saja, apa jadi dengan UMNO ni? Apa lagi yang kita boleh berebut? BKR ada 29 kursi Melayu. Yang ni kita boleh berebut. Tapi kalau 29 kursi Melayu, track record dia, mereka menang, PN menang, Bersatu dengan PAS menang 74, UMNO hanya menang 26. Agak-agak tuan-tuan, kalau berebut kek 29 kursi ni, siapa akan dapat lebih? Mestilah mereka dapat lebih. Mereka claim mereka lagi kuat. Mereka menang 74. Bagi UMNO, UMNO tak boleh menang. Sedangkan mereka berpakat dengan orang dalam UMNO untuk jahanamkan kita pada pilihan raya lepas. Betul tak betul? Tuan-tuan, UMNO ahli dia pun 3.7 juta. Mana masuk akal kita dapat 26 kursi saja? Kalau tak kerana pengkhianatan dalaman tuan-tuan, kita tak mungkin tinggal 26 kursi. Kita ada peluang bangkit tuan-tuan selepas dikhianati. Kita bukan setakat jatuh, kita dijatuhkan oleh pemimpin kita, kita dipijak lagi tuan-tuan. Sekarang kita ada peluang nak bangkit. Tapi dengan siapa? Kalau bersama dengan Perikatan Nasional, kita tak boleh bangkit. Sebabnya tuan-tuan, habis kuat 29 kursi itu mungkin dapat 5, mungkin dapat 6. Kalau dapat 6, kita tinggal 31 saja kursi yang kita bertanding. Kalau dapat 5, 31 kursi kita bertanding, 160 kursi UMNO ni boleh tutuplah bahagian-bahagian, termasuklah bahagian Majlis Syam, Datuk Majlis Syam di Kuala Kangsar, sebab kalah. Betul lah saudara. Tapi kita kira-kira Susah Agung UMNO Dr. Ashraf Wajidi, dia kira kalau ikut perjanjian kita dengan kawan-kawan Pakatan Harapan, kalau kita lepas ini bersama, kalau kursi itu dimenangi oleh Perikatan Nasional dan juga dimenangi oleh pembangkang, siapa yang akan bertanding di kursi tersebut? Maka persetujuan secara tidak rasminya ialah siapa yang dapat undi nombor 2 terbanyak. Kalau kursi tersebut nombor 1 yang menang ialah Perikatan Nasional, nombor 2 yang menang ialah PKR, maka PKR akan bertanding kursi tersebut dalam pilihan raya yang ke-16, kecuali kalau kita swap seat, tukar kursi. Kalau kursi itu nombor 1 PN, nombor 2 BN, maka pilihan raya umum akan datang, BN akan bertanding di situ, kecuali kalau kita swap seat. Swap seat ni tukar, suka sama suka. Kalau kira
tuan-tuan, Susah Agung UMNO mengatakan kita ada peluang bertanding antara 83 hingga 85. Jadi kalau fikir tentang masa depan parti, kita nak kerjasama dengan pengkhianat yang khianat kita, yang zalimi kita, yang kalau kita bekerjasama dengan dia, kita boleh bertanding hanya 35 atau 31 kursi, atau kita nak pilih bersama dengan Pakatan Harapan yang kita mungkin boleh bertanding 83 hingga ke 85 kursi. Tuan-tuan, itu sebabnya UMNO Barisan Nasional kita memilih untuk bersama dengan Pakatan Harapan.